Hello, assalamualaikum. Hari ni aku nak cerita tentang bukan nak cerita, kita dah sambung lah. Iaitu game Resident Evil 3. So kita akan mula balik dekat mana tah? Yang kita nak cari above ground ni. So sambil tu aku cerita pasal tentang PS5 yang baru diumumkan. Dia punya hardware trailer semua tu kan, dengan game-game baru. Aku tengok sikit je sebab antara aku tengok yang mana aku minat je lah. Macam antara yang aku minat, apa tu, Spiderman baru, apa tah nama dia. Tapi memang best lah nampak trailer dia. Oh ni tak ada apa-apa. Lepas tu pula Horizon Zero Dawn sambungan dia. Aku tak ingat apa nama dia. Tapi memang best lah. Sekejap kita fokus tentang ni dulu lah. Ni saya pendek lagi sini lah. Wih, bapak dia. Benda tu dah lah tu. Dah. Gila. Biar awak komodo. Besar. Semua cakap yang The Last of Us Part 2 tinggal seminggu lagi. Serius guys, aku akan unboxing. Sebab aku dah pre-order. Wajib lah unboxing. Simpan lah benda yang tak function. Aduh, macam mana? Sekejap. Apa yang nak simpan? Simpan pisau dulu lah, sebab dulu banyak lagi kan. Pisau dengan bom. Terpaksa sebab nak ambil benda ni. Nice. Okay, kita save dulu. Alang-alang boleh save. Semacam tengok apa tu yang masa PS5 memang dah on the way sangat lah. Design dia punya aku cantik gila. Explosive B. Alah, menyusahkan lah. PS5 design dia memang futuristik lah. Dia kepada Xbox fan maaf lah, tapi aku nampak PS5 lagi cantik lah design dia. Sebab dia tak macam Xbox yang bentuk kotak. Tapi design setengah orang dia tak ambil kisah sangat. Kalau aku sikit lah kisah. Apa dia buat? Resident Evil 8 pun ada. Yang tu menarik lah. Dia macam Resident Evil 7. Dia punya cara gameplay dia. Perlukan benda ni lagi. Sekejap, mana nak cari kat mana?
sini pula lah. Weh, bunyi bunyi bunyi. Okey, cantik. Buka lah mulut kau. Nak bunuh seekor badak ni pun makan peluru lah. Ah, mati yo. Sesuai dengan shotgun lah daripada benda lain. Aduh, tapi benda ni penting lah. Masalahnya barang penuh masa ku. Ada pouch, please lah pouch, penting lah pouch. Sama je. Ni function agak. Okay, ni function. Bapak besar ni. Memang akan patah balik kan. Memang taklah aku nak buang aku punya grenade. Hei, menyusahkan tu. Pasal pistol ni aku simpan dulu kot. Sorry ya. Kan penting, nak satu je pun dia punya space. First aid ni aku simpan tu lah. Chipmunk. Aku tunggu sampai bateri dah tak function. Okey lah. Bateri dah tak function. Nak cari pouch ni. Bateri penting lah. Mana-mana kita nak. Kalau ada bateri tu. Okay, diam dia.
air pisau tinggal. Tembak je lah. Apa pakcik mang? Yep. Ada tangga tak rasai. Sini kot. Semua tipu alam ni. Weh, okey, okey, okey. Settle. Ada lagi. Ya dah lah tu. Tak bosan tu lah. Nak mati. Lagi. Semua tak diambil. Penuh. Lagi sekali. Nangang mulut. Wih. Dah tembak. Apa? Aduh. Ada biawak degil. Sekali je bang, mati terus. Gila. Kena mesis pun kena pukul 3-4 kali pun mati. Oh. Baik gila duduk sini balik eh. Tahniah. Setengah tu dia kena buat 2 kali je. Okay, aku kurang ni ni. Ah, sini lagi satu, lagi satu, lagi satu. Ah, cepat kau baik. Ah. Tak aku geram betul. Nak mati je. Saya boleh ambil sebab aku dah tempat kosong. Pergi bom ni shortcut. Shortcut bukan diskat.
tu simpan dulu, sampai waktu nak guna baru kita guna. Nice. Wajar kan. Bawah tanah. Kita dah jumpa balik kunci dia. Okey, ni aku nak pouch. Pouch. Cantik lah. Ni jika ada. Okey. Keluar-keluar kot ada zombie. Dah biasa untuk gear sedikit evil. Oh, takde. Sekejap kena ambil ni. Cantik. Sini lagi, kita pergi sini pula. Zombie bawa dia tak sah, tapi dia bazir peluru lah. Cantik lah, ada pouch lagi. Okay, ini bukan pouch. Atas ni lawan boss je. Weh, jangan. Aku tak boleh shutter lagi. Weh, aku tak ambil apa-apa lagi.
Sorry guys, mak aku call tadi. Mak aku call waktu tengah dalam bahaya. Tapi tak apa, kita sambung jom. Ha, jom sambung jerit. Weh, tiba-tiba. Cepat weh. Cantik. Can use weapons. Aku tak bisa hata lagi tu. Tak guna zombie. Banyak lagi saya tahu tinggal tadi. Ke tempat tu. Ah. Syaitan tu. Terkejut dah tadi. Aduh. Subway ke ni? Demolition site, bukan subway. Ambil kau. Ambil pisau lah. Pisau tinggal lah. Sebelah pisau simpan, aku tak buang. Harap zombie tak tidurun lah. Jangan macam tiba-tiba ni mesti please lah. Weh grenade, weh. Sekejap grenade aku tak buang kan. Okay. Weh jenis gini. Oh ni. Weh cepatlah dia datang. Main api lah weh. Oh, kat sebelah aku. Bapa aku. Run far far away. Run far far away. Cepatlah. Aku nak habis gameplay ni sebelum last phase. Serius apa dia? Sebab last phase aku nak sangat main. Aku nak. Jadi aku buat gameplay last phase. Ataupun tak sebab last phase. Sekarang aku main mungkin sejam dua tau sekaligus. Sebab best gila. Aku tengok review dia. Memang ya, jap. Jangan gelabah bawah. Tak apa, tempat safe selamat air. Yap. Tak lupa ada eksplosif kan. Cantik. Dah bla bla bla. Okay, ni tempat lawan NPC.
Dah agak. Weh. Dia dah pergi tau tak? Kau dah apa? Ha? Ha, kau dah apa? Dia dah pergi. Oh, okey, kita tembak belakang tu je. Simpan basket. Wih, dia nampak, dia nampak, dia nampak. Ah. Kau memang nak shotgun lah. Dia kata pada kau mati lah. Shit, dia baling, dia baling. Kuasa gila apa dia ada tu. Sekejap. Apa aku fikir pasal pokok bongok ni? Dah nak mati. Cantik, betul, betul. Tak mati je. Still kicking? Wih, dia buat apa, dia buat apa, dia buat apa. Sekali je boleh eh. Dead ni aku nak bunuh dia guna apa. Weh, dia datang, dia datang, dia datang. Bisa tak machine. Oh, mati dah. Haa, aku nak baik-baik sangat lah. Wih, ni sakit dia, terasa baik. Okay, dah selamat. The message is crazy. Nemesis down. Nampak sangatlah ragu-ragu Abia. Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Good. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. Yeah, that's Jill. Nice.
Oh, dia macam magic light. Oh. Yeah, nice. Nice. Ayuh, ayuh. Just die already, damn it. Oh, muka. Big kau pecah. Tukar balik, pasku. Ah, kau cakap hidup lagi. Weh, sabar jangan gigit tu. Jangan kau ajar aku boleh tak? Okay, dia dah mati. Zombie kalau saya. Apa ada kat kedai? Explosive B. Kita biar dulu. Kita cari sekarang ni. Herb penting ah. Perlu nak biar. Aku perlu nak ambil nyawa. At least kena satu ah. Tengok enggak apa. Kaboom! Oh. Shit, chill. Kendo, you're all right. You're all right to stretch. Sorry, I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in? Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. What? Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh, no. Don't do anything stupid. Oh, that's your job, right? Take care, Jill. Okay. Ah. Shotgun ammo. Kita kena buang lagi 4 shotgun dulu. Okay. Nice. Cantik. Kita yang buang. So dia penting lah nyawa. Nyawa nombor satu. Senjata nombor dua. Cantik. Kena ada ruangan tu lagi. What the hell. Sekejap, sekarang nak buang yang mana. Sekejap. Kunci ni kita guna dulu sebab pagar sebelah tu. Kita guna kunci ni sampai dah tak, sampai boleh buang. Cuma satu ruang.
Kanji might go screw. Ambil balik yang ada kat sini. Aduh. Ni bagi aku tu dia menyusahkan sikit lah. Okay, ni simpan dulu. Simpan benda. Aku pergi zombie tu. Serius juga. Weh serang lagi je. Okay. Aku cek rumah siapa tu pang masuk eh. Okay, dah dekat 40 minit. Wih, sabarlah. Kau jangan serang aku lagi gila. Ini atas dulu. Ah, tak penting. Gila lot pick eh. Oh, tadi tak combine lagi. Mana ni? Wee jalan. Wee jalan tak tahu sangat. Janganlah pukul. Ini dah tak boleh lari.
thought you killed it. Me too. Ah. Pasal mi ni guna bom apa? Dah kena bazooka hidup ye. Nampak lah. Save it. Target 50 minit lebih sikit juga lah. Maximum lah. Aku tangka pula kan selama ni. Nak lebih sini tak boleh. Nice. Weh, lari. Lari, nyorok. Sekejap, dia kejar agak. Blah. Wee. Wee, salah jalan. Cepat jil. Wih, pali kat depan. God damn. Okay, cantik, jumpa Carlos. Carlos. Oh, cepat Carlos. Lari jam tu eh. Tembak kat otak dia, aku mati. Safe. Carlos, I know we didn't get off to a great start. Thanks for the save. Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me. Well, what matters is that we can get everyone out of the city now. Yeah. Now you'll be safe. What about you? Not from the sound of it, I won't be catching the train. Why not? No, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me. Get out, gara. Gara. Oh, Inspector Hazik. Good work. Gara. Your
Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bart. This isn't the last man out of town, right? Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back. It's all right. You're going ahead. I'm not gonna die on you and leave you in a cold, cruel, Carlos-less world. Okay. You'll need to find this scientist. His vaccine research could save us all. You see? You're learning. The only life that matters is your own. Good luck. Let's go! Okay. Dah nak sejam, eh? You don't really think a pencil pusher like Potter is still alive, do you? I haven't done good authority. Why? Are you worried about teammates? Or something else? Funny how brainless some ini kau sejahat ni. Rambut putih. Nak kesepak ni. Don't you think? Okay, okay, apa benda ni? Okay. How is this fucker not dead yet? Just no, they're gone. Come, this way. Nikolai, what are you doing? It's not after. We. Nikolai! We. Get off my train, shit bird! Diri pula. Gila. Escape from the city. Weh, cepatlah, ada nak sejam ni. Nampaknya gameplay part 4 kita memang lama gila. Subway's got to be clear of the city by now. Along with your hot date? Nah, she's not like that. Hell, she's not like anybody. Carlos and Hazi, memang sesuai ya. All right, keep your head screwed on, Romeo. This is the police station. You sure? Aduh, aku ngalaga. Dah sampai sini lah. Kita gameplay part 4 kita. Sebab dah lama sangat ni. Atau aku jumpa save lama je. So terima kasih sudah menonton. Bye. Assalamualaikum.